Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita pergi lebih jauh lagi tuan-tuan untuk masuk kepada tafsir dan tadabbur ini, kita akan tengok dulu hadis-hadis berkaitan tentang surah At-Tur. Di dalam rekod mufassir tuan-tuan, mereka membawakan ada dua hadis yang masyhur dan dua hadis ini adalah hadis yang sahih. Yang pertamanya tuan-tuan iaitu -tuan, hadis dalam riwayat Al Imam Bukhari. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma himna rushdina wa idna min sharri nafsina rabbi zidna ilman nafi'a warzuqna fahma Allahumma fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil al aliyyil azim amma ba alhamdulillah pertamanya kita syukur pada Allah subhanahu wa ta'ala di atas kesempatan yang Allah izinkan kepada kita pada pagi ini untuk kita sama-sama berada di dalam halaqah ilmu mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melimpahkan kebaikan demi kebaikan kerahmatan ketenangan dan juga keberkatan dalam kehidupan kita insyaallah amin ya rabbal alamin baik tuan-tuan puan-puan ibu-ibu ayah-ayah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala InsyaAllah untuk pagi ini tuan-tuan kita akan membaca surah yang baru setelah kita selesaikan tafsir dan tadabur surah Nuh pada kesempatan yang lalu. Jadi pada pagi ini kita akan baca surah yang baru iaitu surah yang berada di juzuk yang ke-27 iaitu surah At-Tur. Eh, surah At-Tur. Surah At-Tur. <tuh> Baik, surah At-Tur adalah surah yang ke-52. Jadi saya jemput pada tuan-tuan untuk sama-sama dengan saya. Sama ada tuan-tuan boleh ambil Quran terjemahan yang ada di sekitar masjid kita. Ataupun tuan-tuan boleh tengok pada smartphone tuan-tuan. Pada surah At-Tur, surah yang ke-52. Surah ini dikenali sebagai surah Makiyah yaitu surah yang diturunkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum hijrah. Ha, ini selalu kita bincang tuan-tuan eh. Mukaddimah setiap surah yang kita akan bincangkan, kita akan tengok sama ada surah itu makkiyah ataupun surah itu madaniyah. Surah makkiyah dan surah madaniyah ni tuan-tuan seringkali diulang. Walaupun namanya surah Mekah ataupun surah Madinah, sebenarnya dia tidak merujuk kepada tempat surah itu diturunkan. Surah Mekah bukanlah bererti diturunkan di Mekah. Surah Madinah tidak bererti dia diturunkan di Madinah. Sebenarnya dia merujuk kepada waktu. Surah Mekah ataupun surah Makiyah bererti ia telah diturunkan kepada Nabi sebelum hijrah. Surah Madinah surah yang diturunkan kepada nabi selepas hijrah sebab boleh jadi tuan-tuan surah itu turunnya di Mekah tetapi kerana turunnya pada waktu selepas hijrah dia ditak dipanggil surah Mekah dia akan dipanggil surah Madinah seperti mana yang masyhurnya pada ayat-ayat yang Allah Taala turunkan ketika mana nabi melaksanakan hajjatul wada Nabi sedang berada di Mekah melaksanakan ibadah haji tetapi kerana waktu itu adalah selepas hijrah ayat-ayat yang diturunkan itu walaupun di Mekah tetapi dipanggil ayat madaniyah eh, ayat yang diturunkan di Madinah iaitu selepas hijrah okay. jadinya tuan-tuan pada ayat-ayat Mekah dia selalunya mengandungi tiga perkara bila sebut ayat Mekah ataupun ayat-ayat yang diturunkan sebelum hijrah Bererti dia merujuk kepada tiga perkara. Kebiasaannya ayat-ayat Mekah ini yang pertamanya berbicara berkaitan tentang keimanan Yawmul Qiyamah. Keimanan pada hari kiamat. Kerana orang musyrikin Mekah mengingkari adanya hari kebangkitan. Yang kedua, ayat-ayat Mekah ini selalunya berkaitan tentang aa, kesahihan Al-Quran itu merupakan kitab Allah. Al-Quran itu adalah kitab Allah. Kerana orang-orang musyrikin Quraisy seringkali menyebutkan yang mana Al-Quran itu adalah asatirul As awalin. Kata mereka ia adalah dongengan-dongengan umat-umat yang terdahulu. Dan yang ketiganya tuan-tuan, ayat-ayat Mekah ini selalunya berkaitan tentang kerasulan. Kebenaran bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah Rasulullah. Jadinya tuan-tuan, Tiga perkara ni Allah Ta'ala himpunkan di dalam surah At-Tur, surah An-Najam dan surah Al-Qamar. Ini tiga surah yang berturut-turut. At-Tur surah 52, An-Najam surah 53. Al-Qamar surah yang ke-54. Tuan-tuan boleh tengok Allah Taala himpunkan ketiga-tiga perkara itu di dalam ketiga-tiga surah yang kita akan bincangkan tuan-tuan. Jadinya tuan-tuan untuk menyelesaikan tiga surah ini mestilah dia mengambil masa yang panjang. Jadi inilah permulaan kita untuk kita menyelami tiga surah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum kita pergi lebih jauh lagi tuan-tuan untuk masuk kepada tafsir dan tadabbur ini, kita akan tengok dulu hadis-hadis berkaitan tentang surah At-Tur. Di dalam rekod mufassir tuan-tuan, mereka membawakan ada dua hadis yang masyhur dan dua hadis ini adalah hadis yang sahih. Yang pertamanya tuan-tuan iaitu hadis dalam riwayat Al-Imam Bukhari. Eh, hadis dalam riwayat al Imam Bukhari. Al Imam Bukhari tuan-tuan bercerita daripada Ummu Salamah merupakan isteri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam ni dia tak selesaikan lagi tawaf wada. Eh, tak selesai lagi tawaf wada. Dan pada ketika itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menyelesaikan tawaf wada Nabi. Eh, selalu kita sebut tawaf wida tuan-tuan eh. Tapi sebenarnya sebutan yang betul adalah tawaf wada'. Sebab itu kita baca dalam surah At-Tuhah, "Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala." Wa ma wadda', a. ma wada', eh? iaitu tawaf selamat tinggal sebelum kita meninggalkan uh, tanah haram tuan-tuan di di Mekah, maka adanya tawaf wada'. Dan tawaf wada' ni adalah wajib bagi jemaah haji. Namun bagi jemaah umrah ada khilaf dalam kalangan para ulama. Okay. Jadinya tuan-tuan, waktu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah selesaikan tawaf wada', pada ketika itu Ummu Salamah belum selesaikan lagi. Sebab Ummu Salamah itu direkodkan dalam keadaan kesulitan. Dia mungkin sakit ketika itu, maka dia tak dapat selesaikan tawaf wada'. Lalu Ummu Salamah pun berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana dia belum lagi selesaikan tawaf wada'. Lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tufi min wara'in nas wa anta wa anti raqibah kata nabi sallallahu alaihi wasallam bertawaflah di belakang orang-orang tersebut dan engkau tunggangilah kenderaan ini menunjukkan kepada kita tuan-tuan tawaf itu dibenarkan menggunakan kenderaan sebab itu kalau hari ini di Mekah tuan-tuan sama ada kita duduk di atas wheelchair ataupun kita menaiki skuter pun dibenarkan. Cuma yang menariknya apa tuan-tuan? Ketika itu kata Ummu Salamah waktu dia menyelesaikan tawaf wada yang mana Nabi dah selesai dah buat tawaf wada. Ummu Salamah mengik mengikuti lepas tu. Dan waktu Ummu Salamah menunaikan tawaf wada, Nabi kata Ummu Salamah sedang membaca watur wa kitabi mastur. Nabi waktu itu sedang membaca surah At-Tur. Artinya apa tuan-tuan? Walaupun Nabi dah selesaikan tawaf wada' Nabi telah mengimamkan salat fardu subuh pagi itu di Masjidil Haram. Ini menunjukkan kepada kita tuan-tuan. Kalau seseorang yang telah selesaikan tawaf wada, boleh ke dia mendatangi Masjidil Haram untuk menunaikan salat jamaah? Jawapannya boleh. ini menyanggahi apa yang kita faham. Lepas tawaf wadah, tak boleh duduk lagi di Masjidil Haram. Terus balik ke hotel, terus pulang tuan-tuan. Seolah-olahnya macam tidak boleh buat apa-apa dah. Itu adalah ibadah yang terakhir. Sebenarnya tidak tuan-tuan. Sebenarnya tidak. Kalau ada keperluan dan apa-apa hajat selepas itu, maka dibenarkan untuk kita mendatangi masjidil haram untuk tunaikan tawaf wadah. Untuk menunaikan solat jamaah. Kita dah buat tawaf wadah dah. Bas tak sampai lagi tuan-tuan. Kita nak balik hotel. Kemudian masuk azan tuan-tuan. Kita boleh tak pergi masjidil haram? Boleh. Tapi sebahagian daripada jemaah-jemaah di Nusantara ni tuan-tuan kefahaman dia lepas tawaf wada tak boleh pergi Masjidil Haram untuk tunaikan salat jemaah. Dan ni kalau nak salat dia mesti salat di hotel. Rugilah tuan-tuan eh. Sebab ketika itu sebenarnya dibolehkan kepada kita untuk tawaf untuk menunaikan salat. Baik. Saya nak bawa kepada tuan-tuan ada beberapa perbincangan tuan-tuan. Di sini menunjukkan kepada kita tuan-tuan selepas seseorang itu tunaikan tawaf wada' dia masih lagi boleh melakukan beberapa amalan di kawasan Masjidil Haram. Apa dia tuan-tuan? Pertama, disunatkan kepadanya, masih lagi boleh dilakukan kepadanya untuk terus berdoa di Masjidil Haram. Dia tahu Janjinya dengan travel ataupun agensi katanya bergerak lepas zuhur. Dia pun dah selesaikan tawaf wadah sebelum zuhur. Mungkin tengah hari ataupun awal pagi. Jadi pagi itu dia boleh lanjutkan lagi doa-doanya di kawasan Masjidil Haram. Bahkan dia boleh lagi menunaikan tawaf sunat selepas itu. Okay? Ha, tapi ada baiknya tuan-tuan lepas tawaf wadak beredarlah. Tapi kalau ada masa masih lagi dibenarkan. Yang kedua masih lagi boleh dia menunaikan solat sunat di kawasan Masjidil Haram. Dan kalau dilaungkan azan solat jamaah, dibenarkan dia untuk tunaikan solat fardu di Masjidil Haram. Dan inilah yang dilakukan oleh baginda Nabi SAW dalam riwayat Al-Imam Bukhari daripada Ummu Salamah. Ummu Salamah kata, Nabi dah tahu wadah. Dia baru tahu wadah dan dia dengar waktu itu Nabi membaca surah At-Tur. Eh? Surah At-Tur ni 49 ayat tuan-tuan. Panjang tuan-tuan eh? Dan menunjukkan Nabi melakukan solat fardu selepas Nabi melaksanakan tawaf wadah. Dan juga tuan-tuan selepas tawaf wadah juga seseorang itu boleh lagi duduk di masjidil haram ataupun duduk di hotel. Ataupun dia dah pulang ke hotel Lalu dia dengar azan Dia boleh kembali balik semula ke Masjidil Haram Untuk tunaikan salat Atau melakukan apa-apa ibadah Sementara dia menunggu datangnya bas untuk pulang okay? Dan yang berikutnya tuan-tuan Saya ambil daripada pandangan mufti wilayah tuan-tuan eh? Ini pandangan mufti wilayah daripada badan berautoriti negara kita tuan-tuan dia menyebutkan masih lagi dibolehkan dengan eh? dibolehkan bukan sunat kan eh? dibolehkan kalau selepas tawaf itu untuk mengambil gambar ini selalu isu besar kita ni eh masih lagi boleh cuma tidak digalakkan ha, jangan kata lepas ni lepas tawar wadah, bergambar maka semuanya kena dam tuan-tuan tidak, tidak ada eh dibolehkan tetapi tak digalakkan kalau seseorang tu tuan-tuan, dia tak duduk di Masjidil Haram, dia pulang ke hotel. Selepas dia tunaikan tawaf wada, dia masih lagi boleh makan dan minum di hotel, eh, makan tengah hari di hotel. Ataupun dia qada hajat, ataupun dia saling pakaian, ataupun dia membaca al-Quran, ataupun dia mengambil beg di hotel, semuanya boleh tuan-tuan. Kadang-kadang membeli pun boleh. Contohlah dia nak wrap bag dia ni kalau kita balik daripada Mekah ni selalu nak wrap bag kita pergi ke kedai nak beli barang aa, nak beli apa plastik yang nak wrap back tu lalu nak di wrap pun boleh tidak ada masalah untuk mencari ahli keluarga kita yang mungkin hilang dan sebagainya semuanya dibenarkan bahkan tuan-tuan kalau ada seseorang itu tersedar yang mana dia patut bayar dam dan dia dah buat pun tawaf wada maka ketika itu dibolehkan kepadanya untuk bayar dam sekalipun dia dah tawaf wada tetapi yang dituntut kepadanya adalah bayar dam sebelum tawaf wada. yang dituntut macam itulah sebelum tawaf wada. Tapi lepas tawaf wada baru nak bayar dam tuan teringat eh saya nak bayar lah. Boleh, tidak ada masalah. Okey. ataupun nak bersedekah ataupun nak tidur di hotel sementara tunggu bas semuanya dibenarkan tidak menjadi isu besar tuan-tuan eh tetapi itulah salah faham yang berlaku di dalam masyarakat kita okey itu pertama tuan-tuan hadis pertama hadis yang kedua pula tuan-tuan bercerita daripada Imam Malik iaitu ada seorang sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya Jubair bin Mutaim riwayat ini diceritakan daripada anaknya iaitu Muhammad bin Jubair bin Mutaim Muhammad cerita tentang ayahnya iaitu Jubair. Dia kata bahawa Ayahnya pernah mendatangi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di kota Madinah. Waktu tu Jubair ni sahabat Nabi, dia belum lagi memeluk Islam, musyrik lagi waktu tu. Dan waktu dia sampai di kota Madinah, dia mendengar Nabi membaca surah At-Tur di dalam solat fardu maghrib Nabi. Eh, pada waktu solat maghrib nabi sedang membaca surah at-tur di kota madinah dan pada waktu itu tuan-tuan Kata Muhammad dicerita tentang ayah dia, ayah dia mendengar nabi membaca surah At-Tur dan ayahnya memeluk Islam. Ha, surah ni menariklah tuan-tuan. Maksudnya ada ayat-ayat di dalam surah ini yang telah menjentik hati sahabat bagi dia, Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga membuka pintu hati sahabat Nabi ni untuk memeluk agama Islam. Apa ayatnya tuan-tuan? Nanti kita akan jumpalah perbincangan pada ayat ini. Dan nah, kita akan tengok betapa besarnya ayat ni. Baik. Sebelum saya nak lanjutkan lagi tuan-tuan, nak cerita sedikit. Di dalam Al-Quran ini, Allah Ta'ala menyebutkan, Rasulun minallah yatlu suhufan mutahara. Fiha kutubun qayyimah. Kita baca di dalam surah Al-Bayyinah. Allah Ta'ala menyebutkan, di dalam Quran itu, kutubun qayyimah. Allah menyebutkan, Al-Quran adalah kutubun Al-Quran adalah kutubun. Kutubun di dalam bahasa Arab tuan-tuan adalah plural kepada perkataan kitab. Ha, plural kepada perkataan kitab. Kenapa Allah tak kata Al-Quran itu adalah kitabun? Satu kitab. Tapi Allah kata Al-Quran itu adalah kutubun, kitab-kitab. Ha, kenapa tuan-tuan? Quran ni satu kitab tuan-tuan, tapi Allah kata kitab-kitab. Di dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan di dalam hadis Nabi, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan yang mana di dalam Al-Quran itu ada empat kitab. Ha, di dalam Al-Quran itu ada empat kitab. Hadis ini direwetkan daripada Imam Ahmad tuan-tuan. Okey. Hadis daripada Wasilah bin Al-Asqa. Dia kata apa tuan-tuan? U'ti tu makana taurah as-sab'a. Iaitu kata Nabi SAW. Di dalam Al-Quran ada satu kitab namanya kitab As-Sab'ut Tiwal. Ha, nama kitab itu namanya kitab As-Sab'ut Tiwal. Ada tujuh surah yang paling panjang dalam Al-Quran. Bermula daripada Al-Baqarah sehinggalah kepada surah at taubah Ini teknikal sikit tuan-tuan ya. Daripada Al-Baqarah sampailah kepada surah at taubah Ini namanya As-Sab'ut Tiwal. Tujuh surah yang panjang. Tujuh surah yang panjang ni tuan-tuan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dia menggantikan kitab at-taurat. Dia menggantikan kitab at-taurat. Lalu Nabi kata lagi wa'u wa'utitu makanaz-zabur dan aku juga diberikan kitab az-zabur di dalam al-Quran ini iaitu namanya adalah al-Ma'in ataupun al-Mi'in yang mana dia adalah merujuk kepada surah-surah yang memiliki 100 ayat lebih. 100 ayat dan lebih itu merujuk kepada surah-surah yang dikata sebagai Az-Zabur. Eh, yang disebutkan sebagai Az-Zabur. Apa dia tuan-tuan surah Al-Mi'in ni? Al-Mi'in ini adalah merujuk kepada surah Yunus, surah Hud, Yusuf, Al-Isra, Al-Kahfi, Taha, Al-Anbiya, Al-Qasas dan juga surah Al-Hajj. Ketiga tuan-tuan, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa utu wa utitu makan al injil al dan aku juga diberikan kitab Injil. Ha, dalam Quran ni ada satu, ada beberapa surah yang menggantikan kitab Injil yang dipanggil sebagai al-Mathani, iaitu merujuk kepada surah-surah yang kurang daripada 100 ayat. Okay, surah-surah yang kurang daripada 100 ayat. Dan kata Nabi SAW yang keempat aku diberikan iaitu Al-Mufassal. Bermula daripada surah Qaf sampailah kepada surah An-Nas. Baik. Kenapa saya sebutkan benda ini pada tuan-tuan? Sebab saya nak bagi tahu pada tuan-tuan At-Tur duduk di dalam kategori surah Al-Mufassal. Surah-surah Al-Mufassal Surah-surah yang khusus Kepada Nabi SAW Kenapa? Sebab Qaf Az-Zariyat At-Tur. ini ha, dia surah yang ketiga dalam kategori Al-Mufassal. Sampailah kepada surah An-Nas. Kenapa cerita benda ni tuan-tuan? Sebab nak sebut pada tuan-tuan. Antara salah satu sunnah yang dilakukan oleh baginda Nabi SAW, Nabi kalau dia mengimamkan salat jahar, salat yang dibacakan dengan bacaan yang kuat, pada salat subuhnya, maghrib dan isyaknya, Nabi telah menetapkan ada surah-surah yang tertentu. Okay, ada surah-surah yang tertentu. Iaitu pada surah Al-Mufassal daripada Qaf, surah yang ke-50 sampailah kepada surah yang ke-114, An-Nas, namanya Al-Mufassal. Al-Mufassal ni terbahagi kepada tiga. Ada disebutkan sebagai Tiwalul Mufassal, surah Mufassal yang panjang-panjang. Bermula daripada surah Qaf sehinggalah kepada surah An-Naba. Eh, ha, sampailah kepada surah An-Naba. Kemudian tuan-tuan, yang kedua dipanggil sebagai Ausad Mufassal. Surah yang mufassal tapi sederhana panjang. Selepas surah An-Naba, sehinggalah kepada surah at duha dan yang ketiganya disebut sebagai Kisarul Mufassal Surah Mufassal yang pendek-pendek Daripada Ad-Duha sehinggalah kepada surah An-Nas. Nabi SAW tuan-tuan telah bahagikan tiga jenis ni. Pada salat subuh Nabi, Nabi akan membaca surah-surah yang panjang-panjang. Surah Qaf tadi tu. Sebab itu Ummu Salamah kata apa? Nah, aku dengar Nabi membaca surah At-Tur pada solat subuh Nabi di Masjidil Haram. Waktu Nabi telah sempurnakan tawaf wada'. Okay. Tetapi tuan-tuan dalam masa yang sama Nabi juga membaca surah At-Tur ini pada solat maghrib. Riwayat daripada Muhammad bin Jubair tadi. Sebab nak menunjukkan dibolehkan. Okay. apa tuan-tuan. Tuan-tuan jangan pening-pening. Cuma saya nak bagi satu panduan. Pada solat subuh Nabi, Nabi akan baca surah yang panjang. Pada solat maghrib Nabi, Nabi membaca surah yang pendek. Ad-Duha sampai Anas ni pendek, tuan-tuan. Manakala pada solat isyak Nabi, Nabi akan membaca surah yang sederhana panjang. Tapi masyarakat kita, tuan-tuan, dia terbalik sikit. Maghribnya bacaannya panjang, isyaknya pendek. Sebab apa nak cepat balik, tuan-tuan? Itu kita. Tapi sebenarnya Nabi nak tunjukkan kepada kita, maghrib tu tempohnya pendek, maka disunahkan bacaannya pendek. Isyak tu ada tempo tuan-tuan. Maka dia dianjurkan kepada kita membaca surah yang sederhana panjang. Pada solat subuh kita, dianjurkan untuk membaca surah yang panjang. Walaupun tempohnya pendek tuan-tuan. Kerana apa? Sebab pada solat subuh itu banyak keistimewaan dan kelebihan orang yang menjaga jamaah. Jadi memberikan kesempatan kepada orang lain untuk sempat berjemaah subuh dengan dengan kitalah di di masjid. Dan itulah yang dilakukan di masjid kita ni tuan-tuan, alhamdulillah. Kita tak tergesa-gesa untuk tunaikan solat subuh. Diberikan tempo yang panjang untuk tunaikan solat sunat Lalu kita diberikan tempo juga dengan bacaan-bacaan yang panjang pada salat fardu subuh kita. Dan itu adalah sebahagian daripada sunnah yang dianjurkan oleh baginda Nabi SAW. Okey. Baik, tuan-tuan yang -tuan dirahmati Allah. Selesai tuan-tuan. Itu berkaitan tentang uh, dua hadis berkaitan tentang surah At-Tur. Baik, kita tengok tuan-tuan. Perbincangan surah At-Tur bermula ayat yang pertama. Allah mendahulukan surah At-Tur ni tuan dengan lima ayat sumpahan Eh, dengan lima ayat sumpahan Watur wa kitabin mastur fi raqi mansur wal baitil ma'mur was saqfil marfu wal bahril masjur minta maaf ada enam ayat sumpahan okey Allah Taala minta maaf ada lima ayat sumpahan dalam enam ayat okey ada lima ayat sumpahan pada enam ayat Pertama tuan-tuan Allah Taala bersumpah wattur dan ini menjadi nama kepada surah ini. Allah bersumpah demi bukit. Ada dua pandangan di sini tuan-tuan. Pandangan yang pertama, Atur At diterjemahkan sebagai bukit. Seperti mana yang kita tahu, perkataan al-Jabal pun artinya adalah bukit. Apa bezanya tuan-tuan? Atur adalah merujuk kepada bukit yang memiliki tumbuh-tumbuhan di atasnya pokok-pokok eh, yang tumbuh di atas bukit tersebut disebut sebagai atur eh, disebut atur jadinya bukit-bukit di Nusantara ni tuan-tuan disebut sebagai atur tak dipanggil sebagai jabal Manakala al-jabal pula adalah bukit-bukit yang tak memiliki tumbuh-tumbuhan ataupun pohon-pohonan di atasnya maka dipanggil al-jabal. Jadi di Mekah di Madinah tu tuan-tuan yang mana bukitnya adalah bukit berbatu maka tak dipanggil atur At maka dipanggil sebagai al-jabal. Tafsiran yang kedua tuan-tuan atur di sini adalah merujuk kepada bukit Thursina eh, Bukit Tursina Yang mana bukit itu menjadi saksi tempat Yang diturunkan oleh Allah SWT kepada Nabi Musa AS Diangkat menjadi seorang Nabi dan juga seorang Rasul Okey, baik Kenapa Allah Taala bersumpah dengan Atur At ni tuan-tuan Demi bukit dekat sini Sebab nak menunjukkan kepada uh, orang zaman tu ketika turunnya ayat ini dan juga kepada kita tuan-tuan yang mana kerasulan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu Allah muliakan seperti mana tingginya sebuah gunung itu sebuah bukit ataupun gunung itu tinggi tuan-tuan maka Allah muliakan kerasulan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam setinggi itu Allah memuliakan dia Sesu, se, sekukuh mana gunung tu tuan-tuan? Begitulah sekukuhnya risalah yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu nama surah ini surah Makkiyah, surah yang bercerita tentang tauhid, hari kiamat, kerasulan dan juga al-Quran. -Al Kenapa Allah bersebut benda ni tuan-tuan? Tuan-tuan kena tengok so, sebelum surah At-Tur adalah surah Az-Zariyat. Yang mana Allah Ta'ala merekodkan pada surah Az-Zariyat yaitu orang-orang musyrikin Quraisy memanggil Nabi dengan pelbagai label. Ada empat label pada Nabi yang paling masyhur dalam kalangan Quraisy. Pertama, mereka memanggil Nabi sebagai syair, tukang syair, penyair, tuan-tuan. Kedua, dipanggil Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai sahir, tukang sihir. Ketiga, mereka memanggil Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai majnun, orang gila. Dan yang keempat, mereka memanggil Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai kahin, dukun dan tempat label ni tuan-tuan Allah jawab pada surah At-Tur. Ah ha, ni kita tengoklah. Di pertengahan surah At-Tur nanti Allah Taala sebut kamu jangan sebut Muhammad itu sebagai kahin, sebagai majnun sebagai syair, sebagai sahir semua itu tertolak sebab apa? Allah datangkan hujah-hujah dia, mempertahankan baginda Nabi SAW jadi ayat awal ini Allah bersumpah demi gunung kerana nak tunjukkan tingginya gunung dan kukuhnya gunung, begitulah dengan kerasulan baginda Nabi SAW dan risalah yang dibawa oleh baginda Nabi SAW dan begitulah dengan ayat-ayat sumpah yang lain Allah Taala bersumpah lagi wa kitabim mastur dan Allah bersumpah demi kitab yang ditulis wa kitabim mastur kitab yang ditulis pada ayat kedua ni ada dua tafsiran juga tuan-tuan tafsiran yang pertama kitabim mastur adalah merujuk kepada law mahfuz alau mahfuz semua catatan-catatan takdir kita ditetapkan oleh Allah Ta'ala dan disimpan di lau mahfuz. Allah Ta'ala bersumpah demi lau mahfuz. Macam mana terpeliharanya lau mahfuz? Begitulah terpeliharanya risalah. terpeliharanya ucapan-ucapan uh, bagi Nabi SAW. Yang kedua tuan-tuan, kitab Bimastur ini juga diterjemahkan sebagai kitab-kitab yang Allah telah turunkan kepada para Rasul. Sama ada Injilnya sama ada Tauratnya sama ada uh, Zaburnya termasuklah Al-Quran. Allah Taala bersumpah dengan empat kitab ter tersebut. Lalu Allah Taala pun menyebutkan fi rakim mansur. Yang mana kitab-kitab yang ditulis itu telah ditulis di atas lembaran-lembaran yang terbuka. Ini merujuk kepada beberapa tafsiran tuan-tuan. Ada yang mengatakan Ayat yang ketiga ini menunjukkan kepada kita kitab mastur adalah merujuk kepada kitab Taurat yang, ditunjuk, yang diturunkan kepada Nabi Musa alaihi salam. Kenapa tuan-tuan? Sebab Nabi Musa alaihi salam bila turunnya wahyu kitab Taurat kepada Nabi Musa, maka kitab itu telah disalin di atas kulit-kulit haiwan. Dan kulit-kulit haiwan tu disambung tuan-tuan, dijahit di antaranya, menjadikan kitab itu besar eh kitab tu besar. Ha, dia tak macam kita macam ni dibukukan tuan-tuan. Tapi kitab tu daripada kulit haiwan besar dijahit. Dijahit. Jadi kalau dia nak buka kitab tu dia terpaksa buka besar. Jadi sebahagian ulama tafsir mengatakan wa kitabim mastur fi raqin mansur adalah merujuk kepada kitab Taurat. Kan okay, kitab Taurat. Baik. Yang ketiga yang keempat tuan-tuan Allah Taala menyebutkan wal baitil ma'mur dan Allah Ta'ala bersumpah dengan Baitul Ma'mur. Dan Baitul Ma'mur di sini tuan-tuan adalah merujuk kepada dua perkara. Pertama, Baitul Ma'mur itu adalah merujuk kepada Kaabah yang berada di langit. Yang dilihat oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pada malam Isra' Yang mana Nabi Ibrahim AS sedang bersandar di Baitul Ma'mur. Dan dalam hadis yang lain, baginda Nabi SAW menyebutkan ثُمَّ رُفِعَ بِي إِلَى الْبَيْتِ الْمَعْمُورِ وَإِذَا هُوَ يَدُخُلُهُ كُلَّ يَوْمٍ سَبْعُونَ alfan, لَا يَعُودُونَ إِلَيْهِ آخِرُ مَا عَلَيْهِمْ Nabi bercerita tuan-tuan Yang mana aku ni diangkat Sampailah ke Baitul Ma'mur Satu tempat yang disucikan Yang berada di langit tuan-tuan Okay. Lalu kata Nabi SAW, setiap hari Baitul Ma'mur itu akan dimasuki oleh 70 ribu para malaikat. Yang mana selesai para malaikat ini tawaf di Baitul Ma'mur, setiap hari dia akan masuk 70 ribu. Dan kata Nabi, لا يعودون إليه آخر ما Dan malaikat itu tak akan keluar selamanya. Setiap hari masuk 70 ribu dan tak keluar, keluar. Okay. Itu merujuk pada Baitul Ma'mur yang ada di langit. Tafsiran yang kedua, Baitul Ma'mur di sini adalah merujuk kepada Kaabah yang berada di bumi. Yang pun dipanggil sebagai Baitul Ma'mur ataupun dipanggil Baitullahil Haram. Okay, ini beberapa tafsiran para ulama. Yang kelima tuan-tuan, Allah Ta'ala bersumpah, Wasakfil Marfu' Allah bersumpah demi bumbung yang ditinggikan adalah merujuk kepada langit adalah apa penciptaan Allah Taala yang maha luas, yang maha besar yang boleh dilihat dengan mata manusia. Ada tak makhluk Allah yang lebih besar? Ada tuan-tuan. Arash besar. Kursi besar. Tapi kita tak nampak. Yang kita nampak adalah langit. Nah, yang boleh dilihat dengan mata kasar kita ni adalah langit. Okay? Jadi Allah Ta'ala bersumpah demi langit. Wal bahril masjur. Dan Allah Ta'ala bersumpah demi lautan yang di dalamnya memiliki api. Baik. Kenapa Allah Taala bersumpah dengan lima perkara ni tuan-tuan? Sebab ayat yang ketujuh itulah namanya jawabul qasam. Allah Taala nak tegaskan inna azaba rabbika lawaq. Allah Taala menyebutkan sesungguhnya azab Tuhan kamu itu lawaq. -ka Adalah perkara yang pasti terjadi adalah perkara realiti. Di sini tuan-tuan adalah sebagai penegasan. Saya sebutkan tadi, Azariat Az mereka tolak hari kebangkitan. Mereka tuduh rasul ini sebagai pendusta, sebagai dukun sebagai ahli sihir dan segalanya dan mereka menafikan al-Quran itu sebagai kitabullah. Benda in, ini tauhid ni ditolak oleh orang musyrikin Quraisy tuan-tuan. Jadi datangnya surah At-Tur penyambung pada surah Az-Zariyat yang mana Allah bersumpah dengan makhluk-makhluknya lalu Allah memberikan ancaman. Azab aku adalah perkara yang pasti berlaku. Azab aku ni pasti berlaku Dan Allah Ta'ala akan sebut tuan-tuan Tentang azab-azab yang akan ditimpakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala Kemudian tuan-tuan Allah Ta'ala sebut lagi Malahu min dafi' Kalau berlakunya azab Maka tidak ada sesiapa pun yang akan dapat mengelaknya Tidak ada sesiapa yang mampu dapat menolak azabnya Dan ini adalah sebagai satu peringatan Kepada orang-orang musyirkan Mekah kerana apa tuan-tuan? Surah At-Tur ini adalah surah yang turun di penghujung zaman Mekah. Zaman sebelum Nabi Hijrah. Diturunkan. Sebelum tu Allah dah turun dah banyak surah berkaitan tentang kisah para Nabi yang terdahulu. Kisah Nuh yang diazab kaumnya kisah Saleh dia azab kaumnya. Hud dia azab kaumnya. Lut dia azab kaumnya. Shu'aib dia azab kaumnya tuan-tuan. Kisah itu dah disebut secara detail oleh Allah Ta'ala di dalam beberapa surah pada awal zaman Mekah. Jadi datangnya ayat ini tuan-tuan sebagai peringatan. Kamu orang Mekah sedang mengulangi perkara yang diulangi oleh umat-umat terdahulu. Menafikan Rasul, mendustakan hari kebangkitan. Jadi kalau kamu lakukan inna adzaba rabbika lawaqi'. Ini peringatan daripada Allah Taala kepada orang yang mengingkari perintah Nabi Sallallahu alaihi wasallam. Baik, tonton tuan -tuan tengok tuan-tuan. Saya berhenti pada ayat 10 tuan-tuan eh. -tuan, ya? okay, kita tengok tuan. lagi dua ayat lagi. Ayat 9 kata Allah, yauma tamurussama'u mawra wa tasirul jibala sayra. Kata Allah Subhanahu wa taala yang mana pada hari kiamat tu nanti langit akan benar-benar bergoncang. Okey Allah Taala sebut dalam bentuk maf'ul mutlak dekat sini tuan-tuan eh. Tamurus sama umaura. Yang mana perkataan maura ni tuan-tuan dia bergoncang, dia berputar dan dia terbelah. Ini menunjukkan kehancuran. Okey. Azab Allah datang, kiamat pun datang. Waktu itu adalah Ainul yakin dan juga hakul yakin. Ha, sekarang zaman ni ilmu yakin tuan-tuan. Kita pelajari ilmu Quran. Kita pelajari ilmu hadis, Kita fahami adanya hari kebangkitan. Ada hari akhirat, hari kiamat. Datang keyakinan dengan ilmu. Tapi waktu di hari akhirat nanti. Datangnya Ainul yakin. Dengan mata kita, kita melihat azab. Dan hakul yakin. Kita sendiri berada sama ada dalam kenikmatan. Ataupun dalam azab. Tapi waktu itu adalah semuanya sudah terlambat okey jadi Allah ingatkan awal-awal tuan-tuan lalu kata Allah lagi watasirul jibalu sayra dan gunung-ganang pun pada waktu itu juga akan berjalan okey gunung-ganang juga akan ber berjalan menunjukkan kepada kehancuran di sini tuan-tuan Allah menggunakan perkataan al-jibal plural kepada perkataan al-jabal okey kenapa Allah Taala sebut jibal tuan-tuan gunung-gunung ni sebab saya sebutkan tadi Jabal adalah merujuk kepada gunung berbatu yang ada di Mekah yang ada di Madinah tuan-tuan. Kalau kita tengok di mata kita dia adalah gunung yang sangat kukuh. Tapi kata Allah Subhanahu Wa Taala bila berlakunya kiamat Maka gunung-gunung ni akan berjalan. Kita boleh bayangkanlah goncangan yang maha dahsyat. Skala richer goncangan tu mungkin lebih daripada apa yang kita tak boleh bayangkan tuan-tuan. Sehingga gunung-gunung ni akan berjalan dan diranapkan oleh Allah Ta'ala. Kan Allah Ta'ala sebut di dalam uh, surah Al-Qari'ah. وَتَكُونُ الْجِبَالُكَ Ihnil الْمَنْفُوشِ Kata Allah. Yang mana gunung-gunung itu Allah akan jadikan seperti kal-ihni seperti kapas dan dia akan berhamburan. Gunung batu Allah ranapkan sehingga dia jadi tanah. Lalu ditiup oleh angin tuan-tuan. Dia berterbangan. Macam mana goncangan? Goncangan maha dahsyat. Kita tengok berlaku banyak tempat gempa bumi tuan-tuan. Sekarang berlaku di Maghribi yang mengorbankan banyak orang yang sebelum ni berlaku di Turki mengorbankan ramai orang tuan-tuan tapi goncangan yang maha dahsyat itu yang mengorbankan puluh ribu manusia tuan-tuan belum lagi ada gunung yang pecah dan belum ada lagi gunung yang terbelah tetapi tuan-tuan bila berlakunya kiamat nanti maka Allah Ta'ala membayangkan kepada kita langit akan terbelah langit akan berputar dan langit akan bergerak sehingga runtuh dan gunung-gunung akan berjalan dan dia juga akan hancur itu adalah sebagai gambaran peristiwa kiamat itu adalah peristiwa yang maha dahsyat jangan sampai azab Allah tiba dan ketika ketika itu malahu min dafi' tidak ada orang yang dapat menolak azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita berhenti dekat sini tuan-tuan. Nanti kita akan sambung lagi pada ayat yang berikutnya. Tuan-tuan akan tengok eh, Allah Taala datangkan teguran-teguran eh, kepada orang yang mempermainkan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau zaman kita ni hari ni tuan-tuan kita -tuan, tuan -tuan tengok eh, orang tak sensitif. Bila dia nak buat lawak tuan-tuan, dia gunakan agama sebagai bahan lawak dia. Bahan untuk dia menjadikan benda-benda yang lucu tuan-tuan. Ini adalah ancaman di sisi Allah Ta'ala. Tuan-tuan akan tengok nanti. Allah Ta'ala ada sebut di dalam beberapa ayat. Kita akan jumpa lagi pada kesempatan akan datang. Wallahu ta'ala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.